memiliki hari ini. Okay, so bahan-bahan kita ada serai halia kisar, gula, bawang putih kisar, bawang merah kisar, secukup rasa, garam, asam jawa, serbuk kunyit. Of course, ini kita pakai ikan tenggiri dan juga bahan-bahan air asam. Okay, so first kali kita nak buat perapan ikan bakar ni. Okay, untuk bahan-bahan dia, kita masukkan bahan yang telah dikisar tadi, bawang merah. And then kita masukkan bawang putih, halia and serai yang kita kisar tadi, serbuk kunyit, garam dan secukup rasa. Okey, gula sikitlah untuk penambah rasa. Ini wajib dalam masakan lah kan. Okey, so kita gaul-gaul bagi rata semua sebati and kita dah boleh start untuk bakar lah. Kita guna olive oil. And macam Min, kalau bakar memang suka pakai daun pisang sebab dia akan menaikkan aroma dalam masakan tu. Okay, kemudian sementara kita tunggu ikan tu masak, kita buat air asam. So, first kali potong cube bawang merah, cili merah hijau dan merah. Okay, ni sebenarnya nak bagi dia nampak cantik je sebenarnya. Kalau korang nak guna hijau saja pun boleh, nak guna merah saja pun boleh. Ini kita masukkan tomato, belacan. Belacan ni make sure bakar tau. Ini potong sikit limau nipis. Kemudian masukkan belacan tadi, masukkan asam jawa, gula, secukup rasa dan air suam. Okay, air suam ni untuk senang korang nak gaul lah. Beras sikit limau nipis. Dah siap. Laskar pelangi takkan terikat.